Hi, Assalamualaikum and good morning. Today we are doing Unit 3, Act Show. This is a new topic. Okay, topic yang baru. The two activities for today are Activity 1, see the animal names. Okay, kamu akan sebut nama haiwan. And Activity 2, name the animals. Okay, awak akan namakan haiwan. This you will be doing in English One Book, page 88. Latihan Activity 2 dalam buku English One Book, muka surat 58. Okay? Let's say the animal names. Elephant. Elephant. Elephant ialah gajah. Rat. Rat. Rat bermaksud tikus. Lizard. Lizard. Lizard ialah cicak. Frog. Frog. Frog bermaksud katak. Spider. Spider. Spider ialah labah, labah. Duck. Duck. Duck ialah itik. Dog. Dog. Dog ialah anjing. And lastly, cat. Cat. Cat ialah kucing. Okay, we are done with activity 1. Okay, awak akan buat muka surat 58, English 1 book. See you next class. Thank you for attending. Bye. Assalamualaikum.